Selamat petang, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Ini isu yang paling mengejutkan seluruh Malaysia Laporan terkini yang kita terima daripada mahkamah Berkait dengan Rosmah Mansur Adakah ini adalah pengakhir kepada harapan Rosmah Mansur Dan adakah beliau akan Sama-sama masuk penjara seperti suaminya Iaitu Datu Sri Najib Tun Razak Terkini Mahkamah Persekutuan tolak permohonan Rosmah Makna kata, Rosmah Mansur kalah lagi di Mahkamah Persekutuan apabila beliau permohonannya ditolak Datu Sri Rosmah Mansur gagal mendapat kebenaran untuk merayu terhadap keputusan Mahkamah Rayuan berhubung usahanya mencabar kesahihan pelantikan mendiang Datuk Gopal Sri Ram sebagai ketua pendakwa dan membatalkan perbicaraan kes rasuah berkaitan projek tenaga hibrid solar. Panel tiga hakim Mahkamah Persekutuan yang diketuai Presiden Mahkamah Rayuan, Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim menolak permohonannya dan memerintahkan beliau membayar kos sebanyak RM30,000. Hakim Abang Iskandar berkata, Permohonan Rosmah bagi mendapatkan kebenaran merayu tidak memenuhi syarat ambang Seksyen 96 Akta Mahkamah Kehakiman 1964. Tiada isu baru ditunjukkan yang memerlukan pertimbangan lanjut katanya dan menambah bahawa selain itu juga tidak ada isu kepentingan awam untuk dipertimbangkan oleh mahkamah. Dua lagi hakim ialah Hakim Datuk Nordin Hassan dan Datuk Abdul Karim Abdul Jalil. Rosmah yang juga isteri bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak memfailkan permohonan kebenaran untuk memulakan semakan kehakiman di Mahkamah Tinggi pada 24 Jun 2022. Bagi mencabar kesahihan pelantikan Sri Ram sebagai ketua pendakwa dalam kesnya dan untuk membatalkan perbicaraan kes rasuahnya. Beliau menamakan peguam negara, Kerajaan Malaysia dan Sri Ram sebagai responden. Rosma 72 tahun memohon deklarasi bahawa pelantikan Sri Ram sebagai timbalan pendakwa raya kanan melalui tiga surat pelantikan fiat masing-masing bertarikh 8 Julai 2020 11 dan 21 Mei 2021 adalah menyalahi undang-undang. Beliau turut memohon deklarasi bahawa keseluruhan prosiding pendakwaan dan perbicaraan penuh kes projek solar yang berlangsung dari 15 November 2018 hingga pembelaan menutup kesnya adalah tidak sah serta batal dan beliau perlu dibebaskan daripada semua pertuduhan Mengikut Seksyen 16 dalam kurungan E, kurungan E Akta Pencegahan Rasuah Malaysia 2009. Pada 30 Ogos tahun lalu, Mahkamah Tinggi menolak permohonan Rosmah dan beliau membawa perkara itu ke Mahkamah Rayuan namun turut ditolak. Beliau kemudian memfailkan permohonan pada 5 Julai lalu untuk mendapat kebenaran merayu ke Mahkamah Persekutuan. Pada 1 September 2022, Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Zaini Mazlan, kini Hakim Mahkamah Raiwan, memutuskan bahawa Rosmah bersalah atas pertuduhan rasuah berkaitan projek solar hibrid dan menjatuhkan hukuman penjara 10,000 um, maaf saya 10 tahun serta denda 970 juta ringgit. Rosmah kemudian memfailkan rayuan terhadap sabitan serta hukuman dan kini bebas dengan jaminan 2 juta ringgit Malaysia. Siriram Ram yang juga bekas hakim Mahkamah Persekutuan meninggal dunia pada umur 79 tahun awal tahun lalu. Dalam prosiding di Mahkamah Persekutuan hari ini, Rosmah diwakili oleh Peguam Datuk Jagjit Singh dan Datuk Akbar Din Abdul Kader. Peguam Kanan Persekutuan SFC Samsul Bolhasan yang dibantu SFC Liu Horg Bin bagi pihak responden berhujah bahawa permohonan itu perlu ditolak kerana persoalan undang-undang yang dibangkitkan bukanlah persoalan baru tidak bermanfaat atau penting kepada orang ramai. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Padu sekarang ini ada banyak kontroversi, tapi paling menarik tentang padu ialah daripada Harapan Daily melaporkan orang Kelantan paling ramai daftar padu. Hairan kan? Kerajaannya kerajaan pembangkang. Kerajaannya adalah kerajaan yang boleh kata paling paling hater, paling membenci kerajaan Madani ini. Kerana ia dia dipimpin oleh kerajaan yang tidak sebulu langsung dengan kerajaan perpaduan, tapi dilaporkan pula orang Kelantan paling ramai daftar padu. Wow, Kelantan menjadi negeri paling tinggi penduduknya yang mendaftar maklumat mereka dalam sistem pengkalan data utama padu dengan jumlah 484,639 kita ingin ucapkan tahniah kepada pengurusan kampung, pengurusan daerah, pengurusan bandar, pengurusan-pengurusan yang lain kerana telah membantu mengisikan padu kepada rakyat di Kelantan. Data setakat 23 Mac lalu dikongsikan Pengarah Jabatan Penerangan Malaysia Japan, Kelantan Muhammad Nur Aswadi Madad Nur Beliau berkata angka itu bersamaan 38.8% daripada penduduk keseluruhan 1.2 juta di Kelantan. Bermula 2 Januari lalu hingga 23 Mac, seramai 484,639 penduduk Kelantan berjaya mengisi padu bagaimanapun kami mahu jumlah mendaftar yang lebih tinggi. Kita ada masa berbaki sehingga 31 Mac ini dan Menyeru semua untuk segera mengemas kini padu supaya tidak tercicir daripada mendapat segala bantuan kerajaan sebagaimana diumumkan katanya kepada media pada program daftar padu bersama Kelab Media Kelantan Darul Naim di Pejabat Penerangan Kota Bahru. Selepas Kelantan, jumlah penduduk mendaftar padu di pantai timur tersebut diikuti Pahang iaitu 406,892 dan seterusnya Terengganu 355836 menurut Muhammad Nur Aswadi bagi memberi kemudahan kepada rakyat untuk mendaftar Jabatan Perangkaan DOSM Kelantan mengambil tindakan proaktif membuka kaunter-kaunter di pejabat-jabatan itu dan beberapa kawasan terpilih orang ramai boleh mendaftar padu menerusi telefon bimbit masing-masing dan jika memerlukan bantuan boleh ke pusat sebaran maklumat nasional atau ke mana-mana pejabat JAPEN Selainnya, ada juga kaunter-kaunter dibuka di pasar-pasar raya Maidin bagi memudahkan masyarakat terutamanya orang kampung untuk mengisi ataupun mengemas kini padu kata beliau. Tambahnya, orang ramai juga tidak perlu bimbang isu keselamatan maklumat mereka di dalam padu dan memberi jaminan perkara itu adalah kerahsian. Sebagaimana disebut beberapa kali oleh menteri yang berkaitan bahawa orang ramai tidak perlu bimbang kerana kerahsian maklumat ini terjamin pertamanya padu diselenggara oleh pegawai-pegawai kerajaan dan mereka tertakluk kepada akta rahsia rasmi. Kedua, padu menggunakan pakai sistem yang dikelolakan unit permodenan, takbir dan perancangan pengurusan Malaysia, Cyber Security Malaysia dan beberapa agensi kerajaan yang sememangnya bertugas untuk menjamin keselamatan data pengguna. Terkini, Akbar melaporkan kerajaan tidak mempunyai perancangan untuk melanjutkan proses pendaftaran dan kemaskini padu yang akan berakhir pada 31 Mac ini kerana mematuhi jadual bagi memperolehkan pelaksanaan penstrukturan semula subsidi. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cinta Malaysia ku, bye-bye.